Assalamualaikum dan salam hormat MG Flash edisi 6 petang bersama saya Arin Aspar Berita Utama. Insiden menyayat hati yang meragut sembilan nyawa anggota unit simpanan persekutuan FRU mendapat perhatian yang di Pertuan Sultan Ibrahim dan Raja Pertuan Agung Raja Zarek Sofia. Baginda berdua menzahirkan rasa sedih dan ucapan takziah kepada keluarga mangsa dalam nahas yang berlaku di Teluk Intan, Perak pagi ini. Sultan Ibrahim dan Raja Zarid Sofiah menzahirkan perasaan sedih kepada keluarga mangsa kemalangan dalam satu kenyataan di media sosial. Dalam perkongsian itu, baginda berdua mendoakan roh anggota yang terkorban diberkati dan diramati. Sultan Ibrahim dan Raja Zarid Sofiah berharap keluarga yang terlibat dikurniakan kekuatan, ketabahan serta dipermudahkan urusan melalui tempoh yang amat sukar. Sementara itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mahu pihak berkuasa menjalankan siasatan menyeluruh. Menerusi hantaran di media sosial, Perdana Menteri menyeru supaya bantuan sewajarnya disalurkan kepada mangsa dan ahli keluarga yang terlibat. Datuk Seri Anwar turut mengucapkan takziah kepada keluarga semua anggota FRU yang terkorban dalam nahas terbabit dan mendoakan semua yang cedera diberikan kesembuhan segera selain dipermudahkan segala urusan. Kemalangan melibatkan sebuah lori yang sarat dengan muatan pasir dan sebuah kenderaan FRU yang membawa 15 anggota termasuk pemandu. Pemandu lori pasir yang terlibat dalam nahas mengorbankan sembilan anggota unit simpanan persekutuan FRU di Jalan Ciku Sungai Lampam, Teluk Intan, Perak ditahan bagi siasatan lanjut. Ketua Polis Era Hilir Perak, Asisten Komisioner Dr. Bakri Zainal Abidin berkata, ujian saringan telah dijalankan dan pemandu terbabit didapati negatif dadah. Asisten komisioner Bakri Zainal berkata pemandu berusia 40-an yang tidak mengalami kecederaan itu ditahan pagi tadi mengikut seksyen 41 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Menurut beliau, siasatan masih dijalankan bagi mengenal pasti punca sebenar kejadian serta mengumpul maklumat tambahan. Negara dikejutkan dengan nahas antara trak FRU dengan lori membawa muatan pasir jam 8.50 pagi yang mengakibatkan sembilan anggota terbunuh. Ketika kejadian, seramai 18 anggota FRU dari unit 5 Sungai Senam Ipoh berada di dalam trak ketika dalam perjalanan pulang ke Ipoh setelah selesai penugasan perayaan Citra Purnami di Hilipira. Kegagalan steering lori membawa muatan pasir dipercayai menjadi punca nahas yang mengorbankan 8 pegawai rendah polis PRP Pasukan Simpanan Persekutuan FRU. Lori pasir berkenaan telah merempuh hadapan lori PSP Unit 5 ketika sampai di lokasi kejadian. Identiti sembilan anggota pasukan simpanan persekutuan FRU yang terkorban dalam kemalangan membabitkan lori muatan pasir di Jalan Cikus, Sungai Lampam, Teluk Intan, Perak telah pasti. Ketua Polis Perak Datuk Nur Hisam Nudin berkata kemalangan itu turut menyebabkan sembilan lagi anggota FRU cedera dan kini dirawat di Hospital Teluk Intan. Anggota yang terkorban adalah Sarjan S. Perumal, 44 tahun, Sarjan Muhammad Ruslan Abdul Rahim, 46 tahun, Korporal Muhammad Fazli Jaudin, 41 tahun, Korporal Nurid Akpandak, 34 tahun dan Korporal Amiruddin Zabri, 38 tahun. Turut terkorban Korporal Muhammad Hilmi Muhammad Azlan 38 tahun, Korporal Muhammad Akmal Muhammad 35 tahun dan Korporal Damarulan Abdul Latif 33 tahun dan Constable Akmal Wafi Anwar 28 tahun. Sementara anggota yang cedera adalah Sarjan Mazlan Mat 50 tahun, Sarjan Muhammad Farid Ali 44 tahun, Korporal Hasnizan Muhammad Ali 44 tahun, Korporal Nizam Tan Mizi 38 tahun dan Korporal Muhammad Izwan Isa 39 tahun. Turut cedera Korporal Muhammad Harisul Ihsan Muhammad Mahabudin 39 tahun, Korporal Said Isfan Said Muhammad 32 tahun, Korporal Muhammad Zulnaidi Muhammad Zulkifli 34 tahun dan Lance Korporal Muhammad Anik Taufik Rozi 26 tahun. Bekas Timbalan Ketua Menteri Dua Pulau Pinang P. Ramasamy akan didakwa mengikut Seksyen 23 Kurungan 1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 esok. Ramasamy yang mengesahkan perkara itu berkata dia belum dimaklumkan secara spesifik pertuduhan terhadap dirinya. Menurut Ramasamy, dia percaya yang dikenakan ke atas dirinya ada kaitan dengan lembaga wakaf Hindu Pulau Pinang PHEB yang pernah diselianya sebelum ini. Memetik laporan Malaysia kini, pengerusi URIMAI itu merancang untuk membela diri terhadap tuduhan yang dianggap tidak berasas dan mengaitkannya dengan dendam politik. Sementara itu, setiausaha URIMAI, Satis Munyandi berkata Ramasamy akan dituduh di Mahkamah Session Butterworth. Pertuduhan itu dibuat Seksyen 23 1 Akta SPRM 2009 memperuntukkan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan denda sekurang-kurangnya 5 kali ganda nilai suapan atau rm ringgit yang mana lebih tinggi. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki ketika dihubungi mengesahkan bahawa pertuduhan terhadap Ramasami ada kaitan dengan PHEB. Media sebelum ini melaporkan siasatan awal menunjukkan bahawa Ramasami dan bekas pegawai khasnya didakwa menyalahgunakan jawatan mereka dalam sebuah agensi untuk memperoleh kira-kira rm -kira ringgit daripada pembelian pedati emas. Taktik seorang peniaga tempatan yang menyimpan dan mengedar arak tidak bercukai di sebuah rumah teres dua tingkat di Taman Mount Austin, Johor Bahru terbongkar selepas polis melakukan serbuan mengejut pada Rabu lalu. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, Assistant Commissioner Raup Selamat berkata, serbuan pada jam 10.30 pagi itu menahan seorang lelaki berusia 36 tahun yang dipercayai dalang sindiket. Menurut beliau, dalam operasi yang melibatkan sepasukan pegawai Cawangan Risik PSP Bukit Aman, selain merampas 27 jenis minuman keras pelbagai jenama bernilai 116,000 RM595. Pihak polis juga merampas dua kenderaan jenis MPV yang digunakan untuk mengangkut arak. Kedua-dua kenderaan itu didapati menggunakan nombor pendaftaran palsu. Nilai keseluruhan rampasan termasuk dua kenderaan mewah lebih RM500,000. Siasatan awal mendapati suspek menjalankan kegiatan haram itu sejak setahun lalu dengan mendapatkan bekalan arak dari kawasan bebas cukai di Forest City, Iskandar, Puteri untuk diedarkan kepada kedai runcit dan kenalan di sekitar Johor Bahru. Hujan seringan air kencang mendapati suspek negatif dadah dan tidak mempunyai rekod jenayah lampau. Suspek kini dileman selama 14 hari bagi membantu siasatan lanjut dan kes disiasat mengikut Seksyen 135-1-D Akta Kastam 1967 dan Seksyen 108-3-F Akta Pengangkutan Jalan 1987 Seorang lelaki ditahan selepas disyaki memecah masuk sebuah rumah di kampung Saga, Tenom, Sabah dan mencuri barang berharga seperti barang kemas, jam tangan termasuk seluar dalam monitor. Ketua Polis Daerah Tenom, Superintendent Azmi Abdul Razak berkata kejadian pada 8.30 malam Sabtu lalu disedari jiran mangsa yang mendengar bunyi bising lalu memaklumkan penduduk kampung sebelum mengepung rumah tersebut. Menurut beliau sebaik tiba di lokasi pihaknya mendapati seorang lelaki tidak dikenali telah ditahan oleh penduduk. Lelaki berkenaan ditangkap ketika memanjat dan keluar dari tingkap sebuah bilik belakang sebuah rumah. Beberapa barang yang dicuri ditemui bersamanya termasuk barang kemas, tiga helai seluar dalam wanita dan sebuah pemutar skrup. Tambah beliau kenderaan yang diparkir di bahu jalan dan dipercayai milik suspek turut dijumpai di lokasi kejadian. Suspek bersama barang yang dicuri kemudiannya dibawa ke ibu pejabat polis daerah IPD Beaufort untuk sesatan lanjut dan kes disiasat mengikut Seksyen 457 Kanun Keseksaan kerana pecah rumah. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sari Hidup KPDN Pahang merampas diesel bersubsidi bernilai RM480,000 di sebuah JT di Pekan, Pahang kemarin. Pengarahnya Jazili Jamaluddin berkata empat warga asing termasuk kapten kapal berusia lingkungan 40-an ditahan dalam obstiris. Menurut Jazz kapal terbabit diperiksa selepas berlabuh dalam keadaan mencurigakan. Katanya berdasarkan siasatan awal, Kapten memaklumkan bahawa kapal terbabit terpaksa berlabuh kerana mengalami kerosakan. Kapten terbabit juga memaklumkan bahawa diesel 200,000 liter dalam simpanan kapal dibawa bagi tujuan pembaikan kapal dan untuk diagihkan kepada 30 kapal lain milik syarikat yang berpangkalan di Sarawak. Pemeriksaan kemudian mendapati cecair berwarna kuning yang disyaki diesel bersubsidi dalam lapan kompartmen tangki kapal. Berikutan kegagalan mengemukakan dokumen sah dan penemuan bahan kawalan berjadual tanpa lesen yang sah, kes disiasat mengikut Akta Bekalan AKB 1961. Katanya tindakan sitaan turut dilakukan terhadap diesel dan sebuah kapal dianggarkan bernilai RM85,000 dengan nilai rampasan berjumlah RM565,000. Selaras dengan inisiatif kita gempur KPDN Pahang mengingatkan semua pihak bahawa pemilikan dan pengedaran barang kawalan seperti diesel tanpa lesen sah adalah satu kesalahan serius di bawah undang-undang negara. Dua lelaki termasuk seorang remaja berusia 18 tahun ditahan selepas terlibat dalam pergaduhan dengan seorang pemandu lori di Ulu Tiram, Johor Bahru semalam. Ketua Polis Daerah Seri Alam, Asisten Komisioner Muhammad Suhaimi Ishak berkata pihaknya turut merampas sebatang kayu cota yang digunakan ketika mengugut pemandu lori. Ketua Polis Daerah Seri Alam Asisten Komisioner Muhammad Suhaimi Ishak berkata pihaknya mengesan video berdurasi 44 saat itu yang tular semalam memaparkan insiden buli jalanan sebelum mengambil tindakan susulan. Polis berjaya menahan dua suspek tempatan termasuk seorang lelaki berusia 21 tahun di sekitar kawasan Ulu Tiram kira-kira jam 4.30 petang semalam. Kejadian itu dipercayai berlaku kira-kira jam 1.30 petang kemarin berikutan perselisihan faham antara kedua-dua pihak selepas pemandu lori dikatakan menukar haluan secara tiba-tiba serta lewat memberi lampu isyarat. Katanya ujian seringan awal air kencing ke atas kedua-dua suspek mendapati mereka negatif dadah dan mereka ditahan reman selama empat hari bermula hari ini hingga Jumaat pagi membantu siasatan. Asisten Komisioner Muhammad Suhaimi berkata kes disiasat mengikut seksyen 506 kanun keseksaan kerana dengan sengaja menakutkan secara jenayah dan seksyen 233 akta komunikasi dan multimedia kerana kesalahan menggunakan kemudahan akses elektronik. Berita itu mengakhiri MG Flash hari ini. Kekal setia bersama Malaysia KZ untuk perkembangan berita terkini hanya di platform media sosial kami Instagram, Facebook, X, TikTok dan YouTube. Saya Arina Asbar. Assalamualaikum dan salam hormat.